lagi. Makan nasi. Okay. Sotong satu. Sotong satu. Ayam paha satu. Kuah campur. Boleh. Nanas. Okay. Ya, okay. Lagi satu. Ikan ini. Ikan ekor. Ya, ekor. Lagi paha. Paha. Nanas. Lagi kuah campur. Kuah campur. Tambah daging. Ya. Ya, berapa? 23.5. Cik, Hokkien mie halal kah? Ya, halal. Ya. Ini halalnya. Ini halal. Ya. Wah, cantiknya. This is Hokkien mie. Oh. Kuih Datuk also halal. Halal. Ya. Sapu dia also halal. Okay. All same boss. All same boss. Standard ada apa? Cucur, telur, ubi, taugang, cucur. Dia standard sudah berapa ringgit? Standard 5 ringgit ada, 7 ringgit ada. 7 ringgit sotong, 5 ringgit ada. Ya. Buat 7 ringgit lagi tambah satu ini. Makan ah? Ya, makan. Kuah panas. Panas. Encik boleh bawa sana. Tak apa. Okey. Berapa lagi? 7, 8, 9. Okey. Ya. Jamah. Ya. Cari kampung sendiri sawah. Cari.
ये क्वास सेव है,